Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Eh, Cara saya cakap ni macam nak bagi Ucapan macam tazkirah Kembali lagi bersama dengan saya Fazli Fuad pastinya dalam podcast uh, Santai KDN Anda dengar kami bincang terima kasih kepada anda Yang uh, support kami uh, Daripada episod yang pertama sampailah Sekarang ini dan pelbagai isu telah pun Dikupas khususnya berkaitan dengan Apa-apa saja permasalahan uh, Dalam kelolaan uh, bawah kementerian uh, Dalam negeri dan uh, saya harapkan anda Semua yang sedang menyaksikan podcast ini Tidak kira di mana saja anda berada kalau boleh itu anda tekan butang like anda tekan butang share lah untuk kita kongsikan apa sahaja yang kita bincangkan selepas ini dan untuk pengetahuan anda bahawa uh, santai KD ini akan mengupas isu-isu hari ini dalam konteks yang lebih jelas tentang keselamatan negara tanggung jawab bersama dan uh, kita tahu bahawa sekarang ini platform media sosial uh, banyak kita lihat dan juga dengar dan jangan anda percaya 100% sebab itu datangnya daripada jabatan netizen yang mungkin kita tak tahu kesahihannya tapi kalau anda dengarkan podcast ini adalah secara terus menerus daripada pihak kementerian dalam negeri ataupun KDN Okay. jadi untuk hari ini kita nak bercakap tentang uh, satu topik ini um, iaitu tajuknya penyelenggaraan penjara dalam mengatasi masalah kesesakan di penjara tapi sebelum itu saya nak kongsikan kepada anda semua antara intipati tentang tajuk kita pada hari ini di mana uh, beberapa penjara di negara ini semakin sesak terutama selepas menerima jumlah tahanan yang tinggi hingga September tahun lalu sebanyak 70 5,379 tahanan atas pelbagai kesalahan berada di penjara seluruh negara sekaligus melebihi kapasiti rasmi kebudahan di seluruh negara iaitu sebanyak 69,816 orang banduan. Jadi untuk bercakap tentang perkara ini, saya rasa selayaknya untuk bercakap tentang perkara ini kita bersama dengan yang berbahagia uh, Komisioner General Penjara uh, Datuk Haji Nordin bin Haji Muhammad Komisioner General Penjara. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Sudi menerima jemputan santai kedian punya podcast pada hari ni atuk. Ya yeah, kita ha kecil tapak tangan nyiru ditarahkan. Oh gayanya awal-awal dah sikap macam tu akan ada lagi ni rasanya kita boleh panggil datuk lagi dia tengah sini. <laughs> Okey tadi pun anda dah pun dengarkan antara tajuk yang kita akan bawakan iaitu penyelenggaraan penjara dalam mengatasi masalah kesesakan di penjara. Mungkin umum dah pun mengetahui sebenarnya bukan negara kita saja kan datuk yang mengalami kesesakan banduan ini di penjara kan tetapi negara luar pun uh, turut sama ada masalah ini dan saya pasti daripada pihak penjara sendiri akan ada pelbagai uh, inisiatif yang dibuat eh untuk nak mengatasi per Masalah ini. Jadi sebagai permulaannya, Datuk boleh kongsikan langkah-langkah yang telah pun diambil oleh pihak berkuasa penjara untuk meningkatkan kecekapan pengurusan ruang dan juga fasiliti dalam penjara bagi nak mengatasi masalah kesesakan yang berlaku sekarang ini, Datuk. Okey, terima kasih. Uh, kalau kita lihat uh, dua keadaan di mana sebelum COVID dan selepas COVID jadi pada sebelum COVID-19 2019 pada masa itu kapasiti kita hanya 52,000. Okey. Sedangkan kita dah menempatkan jumlah pesalah lebih daripada hampir 70,000. Mhm. Pada masa itu. dan apa yang berlaku dah tentulah kita akan berdepan dengan masalah yang serius kerana kesesakan penjara akan dikaitkan dengan penjarakan. Sosial yang lemah Jadi disebabkan itu Tindakan segera Di atas bantuan pelbagai agensi kerajaan Jabatan Penjaga Malaysia Telah dapat berupaya Menaikkan kapasiti Sehingga sekarang ni 71,500 kapasiti kita hmm. Jadi kapasiti dengan kesakkan Merupakan sesuatu yang biasa Apabila dah kurang tempat. Jadi penambahan kemudahan fasiliti penjara itu perlu dilaksanakan mm -hmm. segera. Jadi berdasarkan apa yang kita buat untuk meningkatkan kapasiti kita daripada 53,000 dan sekarang ini kita ada 71,500. Dah hampir 20,000 kapasiti dapat ditingkatkan. Jadi kalau kita lihat uh, kepada keadaan uh, semasa langkah semerta yang kita laksanakan adalah menggunakan pakai kem-kem PLKN. Yep. kem PLKN yang ada hampir 9000 dapat membekalkan kapasiti kepada kita. Kita ada kita gunakan uh, 17 buah kem PLKN iaitu sebelah sebagai penjara admission. Hmm. Manakala untuk mengurus uh, penerimaan kemasukan banduan-banduan baru uh, di samping uh, kurentinkan mereka di situ untuk mengelak sekiranya ada penyakit berjangkit penularan kepada kelompok banduan yang lebih besar. Uh -huh. Dan uh, sementara itu, enam lagi PLKN kita gunakan sebagai resettlement prison ataupun PRP, Pusat Reintegrasi Penghuni. Uh -huh. Jadi ini persediaan kepada mereka yang nak dibebaskan. Uh, jadi secara keseluruhannya kita ada hampir 9,000 kapasiti mm -hmm. dengan PRKN Dan bukan itu sahaja, kapasiti kita, kita tingkatkan lagi uh, dengan uh, mewujudkan pusat transit penerimaan di penjara-penjara. Mm -hmm. Kita ubah suai bangunan-bangunan penjara yang sedia ada untuk dijadikan tempat penginapan uh, penghuni dan uh, dengan uh, jumlah tersebut, uh, sebanyak 9,000 lagi. Mm -hmm. Hampir 7,000. Sorry, 7,000 lagi kapasiti dapat ditingkatkan. Dan uh, selain daripada itu, penggunaan uh, katil dan berdeka juga membantu untuk meningkatkan lagi kapasiti penjara sehingga pada hari ini kita ada 71,500. Mm -hmm. Tapi itu bukanlah bermakna cukup untuk memenuhi keperluan jumlah banduan yang ada. Mm -hmm. Ha pada masa ini jumlah keseluruhan banduan yang disantuni oleh Jabatan Penjara adalah sejumlah 84,000. Daripada jumlah tersebut 4,500 ha berada di dalam masyarakat mm -hmm. mengikuti program pelepasan banduan secara belesen, mengikuti alternative sentences uh, seperti pusat kehadiran wajib. Mm -hmm. Uh, walaupun tak ramailah uh, yang dapat uh, hukuman sedemikian. Uh, dan selain daripada itu program perol. Kita ada 4500 hmm uh -huh. dalam masyarakat kita pada hari ini. Uh, dan uh, dalam uh, penja dalam penjara kita ada 79500 hmm uh -huh. dalam penjara kita dengan 71500 kapasiti kita yang ada. Maknanya di situ kalau kita lihat lebih 9000. Mhm. Jumlah banduan 8000, jumlah banduan yang lebih dan ini menjadikan kadar kesesakan kita sekarang ni dari segi overall ah. Uh -huh. Dari segi keseluruhannya pada tahap 11%. Okey. Saja, uh -huh. jauh lebih rendah yep. daripada ...kadar kesesakan yang diterima uh, mengikut uh, standard antarabangsa ni 20%. Uh -huh. Tapi bukan kata tidak ada masalah. Uh -huh. Disebabkan uh, kita banyak negeri. Uh, Malaysia ni ada banyak negeri. Uh -huh. Itu kadar Malaysia. Uh -huh. Tapi kalau kadar negeri-negeri negeri seperti Sabah, Kelantan, uh, Terengganu, uh -huh. Perak, Pulau Pinang uh, menunjukkan kadar kesesakan yang tinggi. Uh -huh eh manakala kalau negeri seperti Selangor pada hari ini mm -hmm. maknanya masih lagi kesakan masih lagi terkawal mm -hmm. dengan kapasiti-kapasiti -kapasi yang telah kita wujudkan. Mm -hmm. Dan selain daripada itu bagaimana kita mengawal kesesakan? Kita memperluaskan program pemulihan dalam komuniti. Oke. Okay. Uh, jadi program pemulihan dalam komuniti melalui program uh, PBSL telah dapat mengurangkan mm -hmm. jumlah banduan yang kemasukannya ramai mm -hmm. tapi apabila pembebasan pelepasan awal juga ramai mm -hmm. dia akan dapat balance betul mm -hmm. uh, dan pada hari ini dalam sebulan saja mm -hmm. jabatan penjara menerima lebih daripada 10000 mm -hmm. lebih daripada 10000 orang semasa dia boleh pergi daripada 11 ke 12000 pada setiap bulan. Jadi kemasukan banduan-banduan semasa. sedangkan kalau dilihat dari segi pembebasan kita so, setiap bulan tu lebih kurang dalam paling banyak pun dalam 10000 sebulan. Itu dah kira termasuk dalam pelepasan awal. Dia macam balance lah eh ah ha, jadi ha. tak tak apa balance memang ada lebihan oh lebihan okey ada lebihan uh -uh. dan sebab kalau kita lihat uh, data kita hujung tahun lepas kita ada 79000 banduan Okey. Sekarang ni kita dah ada bulan 6 ni kita ada 84000. Oh okey. Jadi Minkan. dah berlaku lebihan hmm. 5000 dalam masa 6 bulan. Mhm. Dalam masa 5 6 bulan ni dah populasi penjara kita dah bertambah 5000. Mhm. Jadi yang inilah Uh, yang merisaukan kita. Jadi sebab itulah nanti kita akan lihat apa lagi yang boleh kita lakukan. Hmm, Okey, baik itu dia. Ha, sebagai permulaannya mungkin Datuk dah kon, uh, kongsikan kepada kita hmm. uh, antara inisiatif yang telah pun dibuat daripada pihak penjara bagi nak mengurangkan uh, kesesakan ini dan hmm. saya pasti uh, saban tahun uh, akan berlaku kesesakan tetapi tindakan pantas daripada pihak penjara juga uh, untuk nak mengimbangi tentang perkara ini juga hmm. uh, telah pun uh, dikatakan oleh Datuk itu sendiri. Baik, uh, kita nak lihat juga bagaimanakah pihak berkuasa penjara menguruskan uh, perbata-baduan -bata tadi kita dah pun sebut. Uh, kita nak tanya tentang strategi yang digunakan untuk nak memperbaiki dan juga untuk kita nak memodernkan infrastruktur penjara yang mungkin telah pun usang ataupun mungkin tidak mencukupi. Tadi datuk kata kalau tak cukup apa semua kita terpaksa gunakan uh, pusat PLKN eh, sebagai hmm. gantian kepada perkara ini. Uh, jadi mungkin uh, nak menampung bilangan baduan yang masuk tu mungkin akan ada strategi yang digunakan datuk. Yeah. Uh, jadi terima kasih. Ah uh, jabatan Penyara pada hari ini uh, kita macam yang saya sebutkan tadi. Kita ada 17. Okey. Penjara tambahan. Uh -huh. Ini merupakan penjara sementara, kemudahan sediada uh -huh. yang boleh membekalkan uh, sebanyak 8,000 kapasiti kepada penjara kita pada hari ini. Dan selain daripada itu, kita ada daripada sejumlah 43 buah institusi penjara, 13 institusi penjara kita itu uh -huh. boleh dikategorikan sebagai penjara usaha. Okay. Jadi penjara usang inilah yang mendatangkan masalah kepada kita kerana dari segi infra mereka yang seberkekurangan mm -hmm. dan itu akan memberi kesan kepada penghuni-penghuni yang ditempatkan di penjara tersebut. Dan secara keseluruhan 25% daripada penghuni-penghuni penjara pada hari ini ditempatkan di penjara-penjara usang itu tadi. Jadi apa yang kita laksanakan adanya cadangan untuk penggantian penjara usang kepada penjara baru sentiasa dikemukakan kepada kerajaan dan even dalam rancangan Malaysia ke-13 pun kita memohon kepada kerajaan untuk penggantian penjara-penjara tersebut tetapi kerana kos untuk mempanel penjara ni bukanlah satu kos yang kecil kecil satu yang besar. Ya. Nak mewujudkan kapasiti kepada seorang banduan sahaja, uh -huh. dia memerlukan hampir 200 ribu untuk seorang banduan. Seorang banduan ya? Uh, eh? huh. Kalau seribu banduan, hmm. 200 juta ya. terlibat. Uh -huh. Jadi kalau kita katakan 25, bayangkan 25 ribu banduan yang ditempatkan, 25 persen, uh -huh. sorry, 25 persen banduan uh -huh. ditempatkan uh -huh. di penjara usang ataupun 20,000 orang berada di penjara usang. Hmm. Kalilah dengan 200. Ha, dia dah boleh pergi kepada, dah boleh menjadi. Ha, kalau seribu orang, hmm. dah 200 juta. Betul. Dah. Ha. Hmm. Kalau 10 ribu orang, dah 2 bilion. Ha, jadi so sekarang ni, apa yang kita katakan laku pada hari ini jadi kita mengambil pendekatan baru. maknanya untuk uh, bukan kita katakan penggantian keseluruhan mm -hmm. penjara tersebut. Mm -hmm. Mungkin satu per tiga daripada bangunan-bangunan usang mm -hmm. kita gantikan dengan blok-blok baru dan penjara-penjara lama still boleh beroperasi. Mm -hmm. maknanya kita akan laksanakan secara uh, berperingkat. Mm -hmm. Uh, jadi kalau kalaulah misalnya satu penjara contohnya dengan kapasiti 3000. Uh -huh. Jadi kita gantikan 1000 kapasiti itu dulu. Uh -huh. Jadi 2000 tu maknanya ikut kemampuan keupayaan uh -huh. semasa kerajaan kita. Uh -huh. Jadi itu saja cara. Uh -huh. Tapi kalau kita tak baiki kita tak baiki kita tak gantikan blok-blok lama dengan blok-blok baru. Uh -huh. ...akan ada satu tahap kita akan kurang kapasiti. Uh -huh. uh, tetapi kita ada juga pendekatan yang bagaimana kita boleh mengatasi masalah ini... ...iaitu dengan perluasan uh -huh. program pemulihan dalam masyarakat... Uh -huh. ...yang dilihat paling berkesan untuk mencapai objektif sebenar... Uh -huh. ...kewujudan jawatan penjara dalam sistem keadilan jenayah iaitu untuk menghasilkan warga insaf dan produktif, uh -huh. menerusi pemulihan yang efektif, yep. persekitaran kondusif dan pengintegrasian strategi. Uh -huh. Okey, baik. Uh, dalam banyak, banyak apa yang Datuk katakan -kata tadi, fakta yang mungkin saya tak tahu, penonton pun tak tahu tentang kos pengoperasian seorang banduan tu. Itu bukan kos, menyediakan. menyediakan. Penempatan untuk seorang banduan. Aa, seorang banduan, eh. Penempatan kos, eh. Aa, kos. Aa, penempatan saja, eh. Ya, kapasiti. Satu kapasiti Aa. itu bernilai RM200,000. Ha bayangkan 200,000 satu jumlah umur yang besar sebenarnya kan hmm. kalau nak ikutkan dan juga kalau kita lihat 13 penjara usang di seluruh negara uh, telah pun dikenal pasti sama ada untuk pergantian ataupun dinaik taraf eh Naik taraf. So? Uh, dalam RMK yang ke-13. Okey jadi saya nak tanya mungkin uh, adakah mungkin terdapat uh, program uh, rehabilitasi ataupun uh, pendidikan dalam penjara yang dapat membantu mengurangkan jumlah banduan untuk kembali semula ke dalam sistem penjara sehingga dapat membantu mengurangkan kesesakan nanti? Betul? Ya, hmm. sebab kalau dulu sistem kepenjaraan ni dia lebih kepada penghukuman hmm. dan kalau kita lihat uh, falsafah dari segi falsafah uh, penghukuman itu sendiri mana ada lima hmm. okay. dia bukan sekadar punishment okay. uh, untuk retribution uh, pembalasan uh, dan pencegahan tetapi penjara juga seharusnya berfungsi sebagai tempat pemulihan Betul. tempat untuk melindungi masyarakat mm -hmm. daripada penjenayah-penjenayah yeah. dan juga tempat untuk menanam nilai-nilai baik dalam diri mereka mm -hmm. uh, supaya apa yang kita kenal pasti kelemahan yang ada dalam diri mereka, mm -hmm. terutama dari sudut, uh, dari segi dimensi personaliti mereka itu, dapat kita perbaiki. Yeah. Kita improve. Dan melalui program-program pemulihan yang kita laksanakan tadi. Mm -hmm. Di Jabatan Penjara ini, kita ada satu program pemulihan teras yang kita panggil sebagai uh, program pembangunan insan. Okay. Yang mempunyai empat fasa. Mm -hmm. Fasa pertama, induksi. Induksi ini adalah pengenalan, orientasi kepada kehidupan mereka, bagaimana mereka nak lalui hukuman di penjara itu. Sepanjang tempoh mereka dihukum. Sama ada sebulan ataupun lebih daripada 30 tahun, mereka akan berada di penjara. Dah. Jadi bagaimana, apa hak-hak mereka, apa yang perlu dilakukan oleh mereka, kesalahan tata tertib penjara, dan yang paling utama dari segi perancangan pemulihan untuk mereka mereka tahu. Mm -hmm. Apa yang pihak penjara akan laksanakan? Sebab di awal kemasukan lagi di penjara kita pada hari ini, kita dah ada sistem profiling. Mm -hmm. Sistem profiling kita tu kita mengenal pasti keupayaan setiap penghuni secara individu. Mm -hmm. Dari segi lima dimensi personaliti itu iaitu self actualization mm -hmm. keinginan mereka untuk berubah dari segi egocentric mm -hmm. sejauh mana mereka menggunakan kuasa untuk menentukan cara hidup mereka mm -hmm. bagaimana mereka uh, dapat melindungi diri mereka daripada dipengaruhi orang lain kemudian security centric Sejauh mana aspek keselamatan ini dapat menjamin mereka menjaga diri mereka supaya tidak terlibat dengan perkara-perkara yang boleh memberi kesan keselamatan mm -hmm. ke atas diri mereka dan orang lain. Mm -hmm. Sosial sentrik dari segi pergaulan mereka dengan yeah. orang lain. Mm -hmm. Keperluan mereka untuk bergaul dengan orang lain. Keperluan mereka untuk diambil berat. Mm -hmm. Keperluan mereka untuk dihormati, mm -hmm. diterima. ...oleh orang lain. Uh -huh. Dan yang terakhir sekali, kompleksiti. Kompleksiti itu adalah bagaimana keupayaan mereka... ...untuk mempengaruhi persekitaran uh -huh. sekeliling mereka. Sebab dimensi persendirian inilah yang akan uh, menentukan... Uh, ses uh, ...seseorang sama ada baik ataupun buruk. Uh -huh. Kita akan tahu dia punya kekuatan, uh -huh. uh, kelemahan... Uh, peluang dan ancaman bagi setiap orang tersebut. Dan program pemulihan hmm. yang dirangka adalah bersesuaian dengan keperluan mereka. Hmm. Kesemua dimensi-dimensi personaliti itu, hmm. kalau apa yang dilakukan oleh penjara, hmm. penjara kena usaha untuk meningkatkan ya. keseluruhannya tahap dimensi. Hmm. Bukan kita katakan ego itu tak bagus, hmm. kompleksiti itu tak bagus. tak. Ya tapi yang paling dominan adalah self actualization. Mm -hmm. Kalaulah kesemua tu bagus, empat yang lain itu bagus, tinggi, mm -hmm. Tapi self actualization dia mm -hmm. tu rendah, dia akan membawa kepada suatu keadaan yang negatif. Mm -hmm. Tapi kalau self actualization dia tu tinggi, mm -hmm. dia akan membawa kepada perubahan yang positif. Mm -hmm, baik. Jadi itulah mm -hmm. yang kita lakukan. Programlah eh. Nah, jadi program-program selain daripada pemulihan mm -hmm. untuk uh, modifikasi tingkah laku. Mm -hmm. Pemulihan mm -hmm. menumpu kepada modifikasi tingkah mm -hmm. laku. Kemudian daripada daripada kajian kita, sebenarnya kenapa mereka terlibat dengan jenayah? Mm -hmm. Ada dua faktor utama. Mm -hmm. Faktor pertama dari segi egoistik. Mm -hmm egoistik, aku boleh, aku boleh, aku mampu melakukan. Mm -hmm. Dan aku berani melakukan, mm -hmm. aku mampu melakukan. Mm -hmm. Dan sekiranya aku berharapan dengan kesan pun, aku mampu menghadapinya. Mm -hmm. Egoistik. Yeah. Dan self-centered pattern of thinking. Mm -hmm. Dia tak fikir orang lain. Mm -hmm. Dia fikirkan diri dia saja. Dia tak fikir apa yang dia buat, apa yang dia tak buat. Apa yang dia cakap, apa yang dia tak cakap sebenarnya semuanya memberi kesan kepada persekitaran dia. Ha, jadi sebab itulah yang egoistik ni kita berusaha, di penjaga kita berusaha untuk menukarkan egoistik tu kepada altruistik. Dan self-centered pattern of thinking kita usaha untuk tukarkan kepada people-centered pattern of thinking. Dana selain daripada behavior modification mm -hmm. skill mm -hmm. pembangunan kemahiran peningkatan pendidikan jadi sebab tu sekolah dalam penjaga kita hari ini pun ada sekolah oh. ada sekolah android ini ada mm. sekolah integrity kita mm -hmm. ada 10 buah sekolah dalam penjaga mm. ah dan baru-baru ini pun kita dikejutkan dengan kejayaan cemerlang paling pelajar mereka dalam SPM sure. Aa, di mana purata mata kredit mereka jauh lebih rendah daripada purata mata kredit nasional. Mm -hmm. Dan dan selain daripada itu, empat pelajar yang ambil dapat straight A. Mm. Empat orang pelajar dapat straight A dan 100% lulus SPM. Alhamdulillah. Aa, jadi sebab itu itu dari segi pendidikan. Mm -hmm. Dari segi kemahiran, mm -hmm. banyak program-program TVET hari ini. Jam mm. penjaga, bantu negara untuk perkasakan uh -huh. program TVET. Uh -huh. Sejak dilaksanakan pada tahun 2012 sehingga 2023 uh -huh. yang lepas, sebanyak 17,800 orang uh -huh. graduan TVET daripada penjara. Dalam bidang perkhidmatan, uh -huh. dalam bidang tekstil, pembuatan, uh -huh. makanan, pertanian, peladanan, uh -huh. Uh, jadi yang itu itu semua kita ni termasuklah bidang pembinaan dengan CIDB. Mm -hmm. uh, yang itu pun maknanya dilaksanakan oleh jabatan. Baik, nampaknya banyak uh, program eh bukan saja rehabilitasi melahan pendidikan pun sama. Uh, saya lihat berjaya lah, eh antara yang uh, inisiatif yang dibuat daripada pihak penjara sendiri dalam nak memajukan banduan ini supaya tidak kembali semula ke penjara dan kalau kita lihat juga statistik kat sini pesalah juga berpeluang melanjutkan pengajian dalam bidang akademik yang disediakan dari peringkat 3M iaitu membaca, menulis dan mengira hingga ke peringkat sarjana bahkan ke peringkat PhD juga. Ha, disediakan daripada pihak penjara. Okey, ini soalan terakhir daripada saya lah. Eh yeah. kalau kita lihat nak mengatasi permasalahan kebanjiran banduan yang ada dekat penjara ini sudah pastinya memerlukan penglibatan semua pihak. Daripada pihak mana-mana agensi-agensi yang lain eh usuhnya seperti sistem kehakiman, pihak keselamatan atau organisasi bukan kerajaan bagi nak mengurangkan kesesakan di penjara. Macam mana, Datuk? Jadi Alhamdulillah kita dah pun merintis kerjasama yang baik. Dan pada masa hadapan, saya rasa penglibatan semua agensi, bukan sahaja agensi-agensi di dalam sistem keadilan jenayah negara. Tetapi juga agensi-agensi yang support agensi. Terutama yang nak memperkukuhkan sistem sosial dalam negara kita. Sekarang kita semua berteraskan madani dan saling mengambil berat. Dan hormat-menghormati antara satu sama lain. Jadi baru-baru uh, ni dalam nak berusaha uh, menyelesaikan masalah kesesakan di penjara. Uh, suhakam dengan kerjasama Jabatan Penjara Malaysia dan pelbagai agensi di dalam sistem keadilan jenayah. Telah pun kita telah pun adakan satu bengkel khusus. Mm ha -hmm. uh, melibatkan agensi penguatkuasaan. AG, mahkamah, penjaga uh -huh. dan dengan dibantu oleh pihak SWAKAM. Sebab uh, saya melihat ini merupakan satu uh, platform yang cukup baik. Uh -huh. uh, dan baru-baru ini pihak SWAKAM uh, dah pun membentangkan hasil dapatan ataupun cadangan uh -huh. daripada bengkel tersebut kepada Ketua Hakim Negara uh -huh. Jemaah Arif Tun Ketua Hakim Negara. Uh, uh -huh. Dan uh, apa yang melegakan kita sebab cadangan-cadangan tersebut bila dibentangkan di peringkat AG pun disambut baik uh, di peringkat uh, CJ pun cadangan tersebut disambut baik. Mm -hmm. Jadi pada hari ini kita melihat bahawa selaras dengan Malaysia Madani yang kita perjuangkan pada hari ini. Pemenjaraan ini dah seharusnya dijadikan pilihan terakhir penghukuman. Ya. Dan uh, secara fakta, semua fakta tu ada uh -huh. dalam Jabatan Penjara Malaysia, uh -huh. di Jabatan penyiaran Malaysia. Jadi sedar tak ada. Uh -huh. Sebenarnya daripada 100% jumlah banduan yang ada ni dekat Malaysia pada hari ini, uh -huh. 10% saja uh -huh. yang terlibat dengan serious offence. Mana kalau kita lihat kita ada 80 ribu hari ini. Uh -huh. 80 ribu, 84 ribu. Maksudnya 8,400 saja serious software. Oh. Yang selebihnya non-serious software. non serious offense, offense ni, tapi data daripada profiling yang kita buat pula menunjukkan bahawa 40% daripada pesalah yang ada yang diuruskan oleh kita pada hari ini berada pada tahap risiko yang sangat rendah. Hmm. Uh. 40% lagi risiko sederhana dan hanya 20% risiko tinggi. Jadi yang 20% risiko tinggi itu, inilah yang seharusnya berada dalam penjaga. Mm -hmm. Yang risiko sederhana apabila dah certain jangka... Uh, uh, jangka masa dihabiskan uh, certain tempoh dihabiskan untuk menjalani hukuman, mereka perlu dialihkan mm -hmm. untuk meneruskan hukuman dalam masyarakat. Yep. Yang itu yang medium. Security. Manakala yang minimum security ni dia boleh di beri peluang terus untuk menjalani hukuman dalam masyarakat. Mm -hmm. Tak payah masuk ke penjara pun. Mm -hmm. Jadi kalau ini berlaku pada hari ini jadi dah tentulah keadaan dalam penjara apa yang saya boleh katakan daripada jumlah yang ada ni 30% saja seharusnya berada dalam penjara manakala 70% lagi berada dalam masyarakat dan apabila keadaan ini berlaku in long term apa yang akan berlaku pada sistem keadilan jenayah kita negara kita akan menjadi lebih selamat Negara kita dan masyarakat kita pun jadi lebih selamat. Uh -huh. Begitu juga dengan negara dan masyarakat kita akan menjadi lebih sejahtera. Uh -huh. Jadi kerana apa? Kerana berdasarkan kepada pengalaman Jabatan Penjara, uh -huh. pemulihan dalam masyarakat, hukuman dalam masyarakat ini 73.3 kali ganda lebih berkesan daripada program pemulihan dalam penjara itu sendiri. Oh. Mereka yang dibebaskan tanpa diberi peluang mengikuti program pemulihan dalam masyarakat. Kadar residivis kita pada hari ini 17.6%. Mm -hmm. Manakala mereka yang diberi peluang mengikuti pemulihan dalam masyarakat. Mm -hmm. Kadar residivisnya hanya 0.24%. Mm -hmm. Not even 1%. Mm -hmm. dua empat. Jadi kalau kalau kita lihat 1% kadar residivis hari ini dia menggambarkan kita dapat menyelamatkan kemasukan berulang 3,600 orang. Mm uh -huh. 1%. Dan kita percaya kalau 70% pesalah menjalani pemulihan dalam komuniti, uh -huh. 30% saja menjalani pemulihan dalam fasiliti, hmm. kadar residivis negara kita Malaysia dapat ditingkatkan, kita yakin dapat ditingkatkan ke paras 6%. Hmm. Bila capai paras 6%, 11.6% berkurang. Boleh kalilah dengan 3,600 hmm. tadi. Yep. Berapa ribu setiap lebih daripada 37,000... ribu hmm kemasukan berulang setiap tahun hmm. dapat kita elakkan dan dari segi kesejahteraan hmm. keluarga pun akan hmm. lebih terjamin hmm. sebab apa yang dilaksanakan oleh jabatan penjara kenapa kita boleh capai angka 0.24 bagi pemulihan dalam komuniti sebab kita lepaskan mereka secara terancang hmm. Kita dah sediakan, sebelum kita lepaskan, kita pastikan mereka dah ada kemudahan tempat tinggal. Hmm. Nak tinggal di mana, nak kerja apa. Okay. Dan pendapatan mereka pun kita pastikan tidak kurang daripada 1,500. Hmm. 1,500 sebulan dan purata mereka mendapat pendapatan lebih daripada 1,500. Ha? Ada yang bekerja dekat kilang-kilang uh -huh. Pendapatan mereka sampai 2,300 uh -huh. Yang kerja di ladang uh -huh. sampai 3,000 pun ada uh -huh. Jadi yang ini kita lihat Boleh menyelesaikan uh -huh. Masalah negara Itu kita tak kira lagi Dari segi penjematan yep. Kalaulah, Kalau lah Kalau kita katalah okay, Macam kita lihat Itu dari segi bantuan sabitan. Hmm uh -huh. Dari segi riman, hmm. riman kita pada hari ini, hmm. 80% yang ada dalam tahanan riman pada hari ini adalah kes-kes yang boleh dijamin. Hmm. 80%. Dan sekarang ini kita ada 28,000 hmm. tahanan riman. Hanya 20% ataupun tak sampai 7,000 sepatutnya berada dalam tahanan riman pada hari ini. Hmm. Maknanya 21,000 lagi itu boleh berada di luar, dengan pengurusan terancam kita. Uh -huh. Untuk melihat bagaimana kita katakan okey kita boleh membantu mereka uh -huh. dalam menyediakan penginapan yang sesuai, pekerjaan yang uh -huh. sesuai untuk mereka. Jadi kita alihkan uh -huh. mereka dalam persekitaran jenayah yang sedia ada. Uh -huh kita bagi peluang kepada ya. mereka untuk memulakan kehidupan baik itu Jauh. yang kita memerlukan penglibatan banyak pihak eh datuk kan Betul. untuk Betul. kita nak mengatasi permasalahan ini uh, dan uh, dapat mengurangkanlah kesesakan berlaku di penjara hmm. dan uh, kita harus support eh golongan mereka ini agar mereka ni uh, kembali bersama dengan masyarakat uh, macam yang datuk sebutkan tadi pemulihan dalam komuniti itu. Uh, begitu berjaya sukses sekali kan Betul. kalau nak berbanding <coughs> ketika mereka berada di penjara okay. jadi terima kasih Datuk si. uh, mengupas uh, tentang tajuk kita pada hari ini iaitu penyelenggaraan penjara dalam mengatasi masalah kesesakan di penjara dan kalau anda masih ingat lagi antara jawapan Datuk tadi kata uh, kita nak lihat penjara ini bukan uh, sekadar tempat untuk uh, menjalani hukuman sahaja uh, tetapi akan ada benda-benda lain dah yang mungkin akan dibakitkan nanti jadi perkara itu akan kita bincangkan uh, untuk sesi yang seterusnya okay, uh, kita akan cakap uh, berkaitan dengan menjadikan penjara sebagai pusat pembangunan peradaban budaya kemanusiaan. Kita akan bersama dengan yang berbega uh, KJP Datuk Haji Nordin selepas ini. Jadi anda jangan ke mana-mana. Jadi sebab tu CSCDC ini melihat kepada tiga kelompok. Apabila kita katakan kita nak jadikan penjara sebagai pusat pembangunan peradaban budaya kemanusiaan, kumpulan sasa kita tu bukan sekadar prospek tu tadi. Tetapi kaki tangan penjara pun termasuk masyarakat pun termasuk. Kaki tangan penjara untuk menyantuni, untuk membimbing mereka, menunjukkan contoh teladan yang baik kepada mereka. Agar kita sama-sama bertanggungjawab dalam menjaga kerukunan negara kita.